Okay, hi, assalamualaikum. Saya Ashraf, Motor Gear Malaysia. It's time to ride. Okay, hari ni saya nak buat satu review helmet yang baru, brand Arai. Kat depan saya ni Arai apa? Okay, kita tunggu dulu. Kita layan intro dulu, gang. Ciao. Okey, bertemu kembali dengan saya Ashraf, Motor Gear Malaysia. Okey, macam saya cakap tadi, nak review satu helmet brand Arai. Tapi tak tahu model apa eh. Jom kita buka. Kira unboxing ni. So, kat depan saya ni Arai yang paling baru lah. Arai VZ Ram Nishikigoi White. Okey, yang kat depan saya ni, kalau orang Malaysia panggil ikan koi putih lah. Kita ada dua ikan koi putih dengan koi hitam. Okey, yang kat depan saya ni saya buat review sikit. Koi putih. Okay, so sebab apa helmet Arai ni selalunya memang Arai ori lah. Dia agak sedikit mahal, bukan sedikit, dia banyak mahal daripada helmet yang biasa. First sekali, sebab helmet Arai ni dia punya material, dia pakai super fiberglass. So yang mana super fiberglass ni lagi 3 kali lagi kuat daripada fiberglass biasa. Apa yang lebih kuat tu dia punya tahan impact lah. So bila korang kemalangan ke ataupun jatuh motor kan, helmet ni dia punya impact, ketahanan impact tu dia lagi kuat daripada helmet fiberglass biasa. Fiberglass biasa dah kuat, dia 3 kali lagi kuat. So sebab tu dia mahal. So memang berbaloi lah kalau korang beli helmet Arai ni. Sedikit dia punya features. Arai ni dia punya visor ada lock eh. Tak kisahlah dia punya model lama ke model baru. So untuk VZ Arai ni model baru, still lagi dia mengekalkan lock visor dia. So korang tak boleh buka seperti biasa eh. Nak angkat sikit baru boleh. So benda ni function lah. Bila korang bawa motor laju tu, dia tak terangkat tiba-tiba helmet. So dia punya airflow ada dua, ada tiga, tambah satu. Satu, dua. Ni buka-buka tu lah. Lepas tu kat sini, kat atas. So tiga. So exhaust dia keluar belakang. Dekat visor pun Arai sentiasa menyediakan airflow di visor. So dekat visor pun korang boleh buka. So angin boleh masuk lah. So kat padding pun korang boleh buka. Korang nak pasang intercom, helmet Arai boleh. Dia menggunakan D-ring punya strap eh. So korang kena ikat-ikat sikit lah. Masuk, silang balik, clip. So padding Arai tak boleh diceritakan lah. Memang lembut dan dia akan mengikut fit muka korang. Dia punya certified eh, rating certified, dia dapat Snell lah. Okay, yang ni betul-betul original punya Arai eh. Ini bukan copy ori, ni bukan one to one punya yang dekat Shopee tu, bukan. Yang ni memang made in Japan. Ada kat dalam ni kalau korang buka ada tulis made in Japan. Kita tengok ada punya design. Kita tengok dia punya design, saya pusing-pusing sikit. Yang ni memang cantik lah. Dia punya warna putih dia macam ada sparkling tu. Kalau boleh tengok lah. Okay, yang ni memang limited. Bukan limited lah. Memang susah dapat lah design koi putih ni. Dekat motor gear pun ada dua je, M dengan L size. So kalau korang nak dapatkan helmet Arai, korang nak rasa pakai Arai, helmet yang premium, helmet mahal, korang boleh datang kedai kita. Harga dia RM3,800. Bagi saya, korang bukan beli helmet lah, korang beli keselamatan dengan harga tu. Nampak tu? Beli keselamatan. Padu lah ayat aku. So korang boleh je, kalau nak try fitting dulu, korang boleh je datang kedai kita, Motor Gear Malaysia. Kalau jauh tu boleh je beli dekat website kita, kat Shopee kita. Link ada masuk dekat bawah ni, saya masuk dekat description kita. So rasa tu je kot. Jumpa lagi dalam next video. Sentiasa ingat ABC, always be careful. Jumpa lagi, bye bye.